make up lah. Apa? Belum Android pun nak make up. Tak mau. Cik Kuan. Hai. Mana lagi? Okay, so nampak skrin cikgu? Boleh eh? Nampak warna purple ni? Boleh. Warna pink. Okay, good. So, warna pink? Ayolah pink dan purple. Okay, jadi selamat datang cikgu ucapkan kepada semua yang dapat masuk kelas hari ni. Okay, daripada 4 Kriten, 4 Xenon, 4 Cadmium, okay. Terima kasih sudi luangkan masa dengan cikgu. Okay, so cikgu tak buat lama. Kita akan bincangkan yang basic-basic je. Tapi nanti mungkin kalau hari ni cikgu tak sempat, besok cikgu akan bagi Google Form. So Google Form tu pun cikgu tak akan bagi banyak soalan. Awak buat, nanti awak screenshot dia punya jawab markah, nanti tunjuk kat cikgu. Okay, jadi untuk hari ni, kita nak buat ulang kaji je. Okay, sebab kita pun macam yang awak tahu, kita walaupun perpisahan akhir tahun tak ada, tapi perpisahan akhir tahun tu kita akan bawa tahun depan. Awal tahun depan awak masuk tingkatan 5 tu kita akan buat perpisahan akhir tahun untuk yang form-form ni eh. So mula-mula masuk tu nanti mungkin kita akan bagi tarikh lah. Awak akan ambil exam. Okay? So untuk hari ni, cikgu akan buat ulang kaji untuk bab 1, fungsi dan persamaan kuadratik dalam satu pemboleh ubah. Okey, yang ni kita dah belajar dah. Ini bab satu eh, kita cuma buat ulang kaji. Jadi apa yang kita nak tahu hari ni, mengenal pasti dan menerangkan ciri-ciri lapan kuadratik dalam satu pemboleh ubah. Okey. Kalau awak ada tak faham ke apa, nanti awak bagi tahu eh. Okey, next. Apa itu ungkapan kuadratik? Ungkapan kuadratik, apa bendanya? Ungkapan kuadratik dalam satu pemboleh ubah adalah kuasa tertinggi dia 2. Okey, itu yang paling tinggi. Kalau kuasa 3, kuasa 4 tu tak boleh. Dia bukan ungkapan kuadratik dalam satu pemboleh ubah. Okey, dan bentuk ambil ini. AX kuasa 2 tambah BX tambah C, dan dia melibatkan hanya satu pemboleh ubah. Okey, so ungkapan kuadratik tu dia mesti kuasa tertinggi dia 2. Bentuk amnya AX kuasa 2 tambah BX sama C dan hanya melibatkan satu pemboleh ubah. Okey. So, bentuk am ni AX kuasa 2 tambah BX tambah C, A, B dan C adalah pemalar. A ni tak boleh sama dengan kosong. Okey. Dan X adalah pemboleh ubah. Okey. So, A, B dan C ni pemalar. A yang ni tak boleh sama dengan kosong dan X adalah pemboleh ubah. Alright. So kita tengok. Tentukan sama ada persamaan berikut adalah persamaan kuadratik dalam satu pemboleh ubah. Nyatakan sebabnya jika ia bukan persamaan kuadratik. Okey, siapa nak jawab? A ni persamaan kuadratik ke bukan? Seorang jawab. Cepat jawab. Ke cikgu kena tengok chatting ni. Kalau cikgu kena tengok chatting, cikgu kena tutup ni. Ni A. Persamaan kuadratik ke bukan? Last? Yes. Ya. Yeah. Okay, ya. Yeah. Kenapa ya? Yeah? Kenapa ya? Yeah? Tengok dah hilang lah. Okay. Kenapa ya? Yeah? Ada nak jawab tak? Cikgu kena tengok chatting ke ni? Alright. So yang untuk soalan A, dia adalah persamaan kuadratik. Boleh nampak eh? Boleh nampak? Yeah. Okay, good. Ada nampak? Ada. Boleh. Okay. Boleh. Okay. So sekarang A, dia adalah persamaan kuadratik sebab dia punya kuasa tertinggi adalah 2. Okay, B. B persamaan kuadratik ke bukan? Bukan. Kuadratik itu apa? Kenapa bukan? Kuadratik. Ini masuk. Tadi sudah tunjuk ni. Okey ni. Ungkapan kuadratik. Okey ni. Dalam satu pemboleh ubah, kuasa tertingginya 2. Bentukan dia AX kuasa 2 tambah BX tambah C dan melibatkan satu pemboleh ubah. Okey, jadi soalan cikgu sekarang.
Tengok okay. Yang A ni dia tanya, tentukan sama ada persamaan berikut ialah persamaan kuadratik dalam satu pemboleh ubah. Okey, yang ni A betul sebab dia punya kuasa tertinggi dia 2. Okey, B, dia ke tidak? Tadi ada orang kata kenapa bukan? Siapa ada jawapan? Kuasa kenapa dua. Bukan? Kuasa 2 betul lah kuasa 2 tu. Kuasa 2 tu dah betul. Kenapa? Siapa boleh jawab? Yang tak sama. Dia punya pemboleh ubah ni ada 2 T dengan K kan? Dia sepatutnya 1 pemboleh ubah ni. Syarat kita mesti 1 je. Tapi sebab ni ada T dengan K. Jadi bukan kerana 2 pemboleh ubah. Okey, yang C. Pemboleh persamaan kuadratik ke bukan? Bukan. C. Bukan. Kenapa? Satu besar punya P, satu kecil punya P. Kenapa? Ya ke? Okey. Alright. Cikgu salah tulis ni. Tapi sebenarnya tulis sama. Okey. Okey. Kuasa 3. P sama. Cikgu tak perasan no. Satu P kecil, satu P besar. Okey. Jadi P dia sama. Okey. Tapi ini bukan kerana dia punya kuasa 3. Kerana kuasa tertinggi dia 3. Ingat tak tadi cikgu tunjuk dekat awak? Ungkapan kuadratik kuasa tertinggi dia mesti 2. Kalau dia 3, so dia bukanlah. Okey, boleh? Alright. Okey, bukan eh? Okey, next. Nyatakan nilai A, B dan C bagi setiap ungkapan berikut. Ungkapan kuadratik berikut. Okey, soalan A, siapa nak jawab? A dia apa? A betul lah cikgu. Cepat, A dia apa? Kuadratik. Ya, ini memang persamaan kuadratik. Tapi soalan dia, nyatakan nilai A, B dan C. Ini semua persamaan kuadratik. Okey, A dia apa? Kita kuasa punya dua. Persamaan A tadi apa? Ada kuasa 2. A, X kuasa 2 tambah B, X tambah C. Okey, so sekarang cikgu tanya, A dia apa? A dia. Tujuh. Apa dia? Tujuh. Ini memang persamaan kuadratik. Kan dia? Tentukan sama ada persamaan kuadratik ke bukan. Soalan yang ni, nyatakan nilai A, B dan C. Jadi untuk A ni, A dia 7, B dia? 5. B dia? 5. Okay. 5. C pun 5. Okay, good. Okay, soalan B. Okay, soalan B. A dia? 3. Soalan B. Okay, 3. Good. B? 2. 2. Right, 2. C? 1. Negatif 1. Betul. Okay, good. Okey, C. C ni. Soalan C. A no. Dia apa? 7. B? Negatif B. Kosong. 2. Negatif B kosong. 2 atau 3. B kosong. Kosong. Bapak-bapak. Siapa jawab ni? Cendro ya? Ya lah. Okey, B kosong. Bagus Cendro. Tak tidur. Okey, C. Negatif 2 per 3. Negatif 2 per. Negatif 2 per 3. Okay. So kita tengok pula yang ni. D. Okay, D apa? A berapa A? 4. Okay. 4. Okay, kemudian? 3 per 5. A 4. 3. Okay. S. 3, okey. A sama dengan B. 3 per 5. Negatif. Negatif 2 per 5. Yes. Very good. Negatif 2 per 5. Okey. So, tengok jawapan dia.
Okay, so betul. Okay, last E. E apa? Dua. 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 Tapi B? Kosong. Ah, B dua? Ah, B kosong. C? Satu. Kosong. Satu. Satu. Okay. C satu lah, C satu. Okay, so yang ni dia suruh awak nyatakan nilai A, B dan C bagi setiap ungkapan kuadratik berikut. Okay, next. Okay, seterusnya mengenal fungsi kuadratik sebagai hubungan banyak kepada satu dan seterusnya memerihalkan ciri-ciri fungsi kuadratik. Okay, apakah perbezaan antara ungkapan kuadratik dan fungsi kuadratik? Okay, dia tanya ungkapan dengan fungsi. Okey, so awak tengok beza dia apa? Kalau ungkapan yang ni kita dah buat tadi, AX kuasa 2 tambah BX tambah C, ini ungkapan. Okey, ungkapan. Tetapi untuk fungsi, fungsi kuadratik kita cuma tambah, tidak tak nampak. Okey, kita cuma kita cuma tambah yang ni je, FX ni. Okey, FX. Kita tambah ni je. Okay, boleh? Alright. So, next. Tentukan sama ada berikut adalah fungsi kuadratik. A, betul ke tak? Apa beza fungsi kuadratik tadi? Fungsi ada apa? Ada ni je kan? Ni je fungsi. Kalau tak ada ni, dia adalah ungkapan kuadratik. Okay, soalan dia. Ni. Ini fungsi kuadratik ke tidak? Siapa boleh jawab? Ya. Tidak. Tidak? Kenapa tidak? Ya, Leng. Ya ke tidak? Ya. Ya, ini adalah fungsi kuadratik. Cuma dia tidak tersusun. Dia tak susun. Kalau kita susun balik, dia akan jadi macam ni. Okey, 3x kuasa 2. Tolak 2x tambah 5. Dia ada syarat-syarat dia kan? So kuasa tertinggi dia 2. Lepas tu pemboleh ubah dia 1 je, x dengan x. Okay? Jadi ini adalah fungsi kuadratik. Okay? B, ya ke tak? Ya. B. Ya, okay. Macam mana nak tahu ya? Awak kena kembangkan dia. Yes, darat kat dalam, okay, dia akan jadi 6x kuasa 2 tambah 15x. Okay, yeah. So yang ni kita punya kuasa tertinggi masih lagi 2. Okay, dan kita ada pemboleh ubah, cuma dia tak ada nilai C. So adalah fungsi kuadratik. Okay, C, ya ke tak? Tak. Bukan. Bukan. Kenapa bukan? Mau darab itu X. Darab F. Nak darab dengan X. Okey, sebab dia X ni duduk bawah ni kan? Darab F. Awak tengok. Sebab X berada di penyebut. So ini bukan fungsi kuadratik. So tadi kita dah belajar ungkapan kuadratik bagi satu pemboleh ubah. Lepas tu fungsi kuadratik, fungsi kuadratik tu kita cuma tambah yang depan ni lah. Fx ke, mx ke, gx ke, okay? So, yang ni kita nak sambung. Takkan ni okay tak? Boleh? Boleh faham? Okay, okay. Good. So, okay, faham. Thank you, Elin. Okay, mengenal fungsi kuadratik sebagai hubungan banyak kepada satu. Okay, so kita tengok ni berdasarkan graf fungsi fx di bawah. Lukis satu garis yang selari dengan paksi X, okay, paksi X pada graf B dan C. Maksudnya dia suruh awak tengok contoh A ni, lepas tu buat dekat B dengan C. Okay, kemudian dia kata tandakan titik persilangan antara graf fungsi FX dengan garis lurus. Okay, nyatakan bilangan titik persilangan dan koordinat titik persilangan. Okay, ulang langkah 1 hingga 3 dengan meletak pembaris pada nilai FX yang berbeza. Pastikan garis lurus yang dilukis sentiasa selari dengan X. Maksudnya macam ni lah. Okey, kita tengok contoh yang pertama. Katakan dia letak pada garis ni. Ini garis apa ni? Dalam garisan ni?
persamaan dia apa? Kalau macam ni, cikgu selalu cakap atomen dalam kelas macam ni lah, macam ni lah. Ah, okey, kalau macam ni apa? Persamaan dia? Siapa ingat? Sini empat. Ah, siapa ingat? Ada orang jawab dekat komen tak? Ah, siapa yang ingat? Ah, cepat. Yang ini garisan dia apa ni? Nah, Weilin jauh, ada cakap eh. Cikgu tak dengar. Ah, cepat. Ini persamaan dia apa? Y ke X? Ah, ni ni. Kalau yang ni ni. Ni Y ke X ni? Kalau macam ni. Ingat tak? Y sama dengan? Y sama dengan apa? Ni ni. Empat. Tak dengar cikgu? Okay, Y sama dengan. Okay, thank you. Huyun kan? Okay, Y sama dengan empat. Kena ingat ni. Saya Jai. Kalau macam ni, Y sama. Y, Jai. Thank you, Jai. Okay, sorry, sorry. Tak nampak muka kan? Okay, tak apa. So, ini Y sama dengan empat. Okay, jadi kalau bila dekat sini dia tanya bilangan titik persilangan. Titik persilangan ni maksudnya yang dekat sini. Yang dia cross. Ah, X dengan Y tu dia ada bersilang. Jadi kita ada berapa? Ada 1 dan 2. Okey, kemudian dia tanya, apakah koordinat titik persilangan? Okey, so dekat sini berapa? Negatif 1, 4. Yang ni 4, 4. Dia tu, suruh awak tuliskan koordinat je. Okey, kemudian okey, tengok soalan B. Soalan B ini dia punya graf fungsi dia. Okey, katakan kalau cikgu gariskan juga dekat sini. Y sama dengan 4. Y sama dengan 4. Jadi berapa kita punya titik persilangan? Ada berapa? Ada berapa ni? Berapa titik? 2. Ada yang jawab? Okay, 2. Thank you. So, oh yes. Okay, thank you. 2 eh. Kat sini ada 2 sekejap. Kenapa ni? Okay, 2 kat sini eh. Okay, kemudian koordinat dia kita tengoklah dekat sini. Sampai bawah ni ada 1. So dekat sini adalah 1, 4. Okey, yang ni 3, 4. 3, 4. Okey, kemudian kalau sini pula, katakan kalau cikgu letak dekat, katakan dekat 2. Okey, Y sama dengan 2. Katakan eh, ini garisan tak lurus. Okey, Y sama dengan 2. Jadi, dekat sini ada berapa titik persilangan? 1, 2. So, ada 3. Okey, 2 titik. Titik persilangan. Alright, sekejap eh. Tahulah. Okay, jadi dia punya koordinat 0, 2. Okay, dan satu lagi adalah 3, 2. Okay, 3, 2. Alright, jadi apa kesimpulan daripada aktiviti yang kita buat ni? Sekarang kita nak tengok. Okay, dia dapati bahawa semua fungsi kuadratik mempunyai imej yang sama daripada dua objek yang berbeza. Okay, jadi jenis hubungan antara ini adalah suatu fungsi kuadratik ialah hubungan banyak kepada satu. Okey, daripada banyak kepada satu. Alright. So kita tengok, apakah bentuk graf kuadratik? Ini kita punya fungsi tadi kan? Ini fungsi kita. Fx, Ax kuasa 2 tambah Bx tambah C. A tak boleh kosong. Okey, A tak boleh kosong. Dia mesti lebih ataupun kurang daripada kosong. Tetapi macam mana bentuk graf dia? So hanya terdapat dua bentuk graf, iaitu kalau A, nilai A ni, yang ni, dia menentukan bentuk graf tu senyum ataupun sad. Smile ataupun sad. Senyum ataupun sedih. Okey, jadi kalau A dia lebih besar pada kosong, lebih besar kosong tu maksudnya 1, 2, 3, 4 dan seterusnya dia akan smile. Okey, awak boleh ingat banyak daripada kosong, senyumlah. Tapi kalau nilai A dia tu kurang daripada kosong, dia akan jadi sedih. Dia akan terbalik dia punya graf macam ni. Okey? Boleh? Boleh faham? Boleh ingat? Ada nak tanya tak? Boleh, boleh. Okey, good. Thank you. Okey. Sekarang ni nak test. Dia kata susun semula persamaan kuadratik berikut kepada bentuk am dan seterusnya nyatakan bentuk graf sama ada senyum atau
Okey, cikgu bagi masa. Buat sekejap. Susun dulu. Okey, awak susun dulu dia punya persamaan tu. Lepas tu awak tentukan dia senyum ataupun sedih. Okey? Cuba buat. Ada tak yang nak masuk? Okey dah. Dah siap belum? Jawapan A apa? Jawapan B apa? Okey, dah belum? Cepat. You what, cikgu? A, U. Okey, A, awak dapat U. Okey, yang B? B, ya. Nanti saya tengok, ah. Okey, tengok dulu. Buat dulu. B, N. Cuba buat dulu. B, N. Okey, B, N. Ada orang dapat jawapan lain tak? Orang lain macam mana? Cikgu tak cakap jawapan dia betul ke salah. Orang lain dapat tak? Okey, yang ni kalau kita susun balik, okey, cikgu tulis sini lah. Fx. Okey, so dia akan dapat 2x kuasa 2 x 3. Dia tengok sini a dia lebih daripada kosong kan? A lebih besar daripada kosong, jadi kita punya graf adalah u small. Okey, tapi kita tengok pula soalan ni. B kena darabkan ke dalam, kembangkan dia. So awak akan dapat gx sama dengan negatif 3x kuasa 2 tolak 6. Okey, so kita tengok dekat sini. A kita adalah A lebih kecil daripada negatif 3. So kita dapat graf bentuk U. Kita dapat bentuk N. Okey, sebab dia lebih kecil daripada, lebih kecil daripada kosong. Okey, kosong. So kita dapat nilai N. Okey, boleh faham? Tengok ni. Okey, ini menentukan bentuk graf. Okey, setakat ni boleh faham? Okey tak? Boleh okay. Tak? Okay, very good. Okay, thank you Elvin. Elvin ni dia type je. A smile, B sad. Okay, thank you Elvin. Smile or sad? Okay, cikgu baru tengok chatting awak. So, ini dia kita nak belajar untuk hari ni. Sekejap je kan, cikgu cakap kan? Untuk hari ni, cikgu akan bagi tugasan awak dalam bentuk Google Form. Okey, cikgu, kalau tak sempat hari ni, besok cikgu bagilah. Okey, lepas jawab, awak screenshot markah pada cikgu. Boleh? Boleh tak, semua orang? Janganlah tak buat. Okey, thank you.